hadirin dipohon berdiri mengumumkan ketibaan Yang Berhormat Tuan Tanko Wai, Ahli Parlimen Ceras, diiringi dif-dif jemputan masuk ke dalam Dewan. Mereka tepukan. Indah berbalam si awan petang, berarak di celah pepohon ara. Pemanis kalam selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Yang Berhormat Tuan Tanko Wai, Ahli Parlimen Ceras. Yang Berbahagia Datin Dr. Haliza binti Abdul Manaf, Timbalan Pengarah Kesihatan Negeri Bahagian Kesihatan Awam, Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya. Yang Berusaha Dr. Rohaya binti Ramli, Pakar Perubatan Kesihatan Awam, Pegawai Kesihatan Daerah Ceras. Yang Berusaha Dr. Wong Ping Fu, Ketua Klinik Kesihatan Ceras Baru. Yang Berusaha Dr. Puvanis Rebecca Pillai, Ketua Unit Cawangan Kesihatan Keluarga, Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya. Yang dihormati tetamu-tetamu jemputan, datuk-datuk, datin-datin, pakar-pakar perubatan, ketua-ketua jabatan, ketua-ketua unit serta tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Terlebih dahulu, majlis mengucapkan ribuan terima kasih di atas kehadiran Yang Berhormat Tuan Tanko Wai, Ahli Parlimen Ceras, ke program sambutan Hari Warga Emas Peringkat Pejabat Kesihatan Ceras tahun 2024. Hadirin sekalian, dengan bertemakan Sihat Madani di Usia Emas, objektif utama pada pagi ini mewujudkan kesedaran dalam kalangan masyarakat, khasnya warga emas, ke arah pengamalan gaya hidup sihat dan menangani masalah dan cabaran dalam proses penuaan, memberikan pendidikan kesihatan berkaitan penuaan sihat serta sistem sokongan yang ditawarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, melaksanakan saringan kesihatan dan pemeriksaan kesihatan oral dalam kalangan warga emas, menyalurkan bantuan dalam bentuk alat bantu pergerakan dan sumbangan kewangan kepada warga emas yang memerlukan, dan memberikan penghargaan kepada warga emas atas pelibatan aktif dalam program Penuaan Sihat 2024 anjuran Pejabat Kesihatan Ceras. Untuk makluman hadirin hadirat pada pagi ini, sambutan Hari Warga Emas Peringkat Pejabat Kesihatan Ceras 2024 telah dianjurkan oleh Klinik Kesihatan Ceras Baru dengan kerjasama Unit Kesihatan Keluarga, Pejabat Kesihatan Ceras, Panel Penasihat Klinik Kesihatan Ceras Baru dan Pejabat Parlimen Ceras. Bagi memohon keberkatan majlis kita pada hari ini, marilah sama-sama kita menadah tangan mengamalkan doa yang akan dipimpin oleh Encik Nur Sarizan bin Dolah, Ketua Penyelia Penolong Pegawai Perubatan Pejabat Kesihatan Ceras. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله Tuhan yang meliputi sekalian alam, Engkaulah yang maha mengetahui, Engkau melimpah kenikmatan, maha agung lagi maha bijaksana. Kami mendadah tangan memanjatkan rahmat dan keberkatan dalam suasana khusyuk dan tawaduk. Kami memohon keredaan dan kesejahteraan, taufik dan hidayah, agar kami dikurniakan kesihatan yang sihat, jiwa yang murni, hati yang baik, istiqamah dan amanah dalam melaksanakan tugas-tugas yang dipertanggungjawabkan. Ya Zal Jalali wal Ikram, Ya Zal Jalali wal Ikram, Ya Zal Jalali wal Ikram. Tuhan yang menguasai segala kebesaran dan kemuliaan, limpahilah sambutan Hari Warga Emas 2024 Peringkat Pejabat Kesihatan Ceras dengan rahmat dan keberkatan-Mu.
Lapangkanlah hati dan akal kami untuk menerima ilmu pengetahuan. Permudahkanlah segala urusan kami, sempurnakanlah segala urusan kami dalam apa jua urusan seharian kami. Rabbi israhli sadri wasi'li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, Engkau rapatkanlah hubungan di antara kami, saling menghormati dan teguhkanlah ikatan persaudaraan kami. Selamatkanlah kami dari segala bentuk yang Engkau kehendaki. Selamatkanlah negara kami, sesungguhnya kami tidak terdaya melainkan dengan daya upayamu. Jadikanlah di antara kami orang-orang yang beruntung dan memperoleh kenikmatan yang telah Engkau janjikan. Sesungguhnya tiada tempat lain untuk kami memohon melainkan kepadamu, ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum. Kan sedikit-sedikit penghargaan dan terima kasih atas baca doa itu tadi. Hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan menjemput yang berbahagia Datin Dr. Haliza binti Abdul Manaf, Timbalan Pengarah Kesihatan Negeri, Bahagian Kesihatan Awam, Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya untuk memberikan ucapan dan kata-kata aluan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih saudara dan saudari pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amabak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Apa khabar semua? Saya yang berhormat Ahli Parlimen Ceras, yang Tuan Tan Kok Wai, yang berusaha Dr. Rohaya binti Ramli, Pakar Kesihatan Awam, Pegawai Kesihatan, Jabat Kesihatan Ceras, yang berusaha Dr. Pubanis Rebecca, Pakar Perubatan Kesihatan Awam, Pegawai Kesihatan Keluarga Negeri, Cawangan Kesihatan Keluarga, Jabatan Kesihatan Wilayah Pusat Kuala Lumpur dan Putrajaya, yang berusaha Dr. Wong Ping Fu, Pakar Perubatan Keluarga, Ketua Klinik Klinik Kesihatan Ceras Baru, selaku sekretariat ya, bagi sambutan Hari Warga Emas peringkat Jabat Kesihatan Ceras tahun 2024, Pengerusi Panel Penasihat KK Ceras Baru Tuan Muhammad Syauki. Tadi, okey. Seterusnya pakar-pakar perubatan keluarga, pakar-pakar perubatan, pegawai-pegawai dan anggota ya, kita ada disertai juga daripada kita punya tim rakan strategik daripada JKM, IPD Wangsa Maju, Ahli Power, wakil-wakil belia dan seluruh anggota kesihatan yang hadir, datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan dan puan-puan yang saya muliakan. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran saya panjatkan kehadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada hari ini kita dapat berkumpul menghadiri program sambutan Hari Warga Emas peringkat Pejabat Kesihatan Ceras bagi tahun 2024 ya, anjuran unit kesihatan keluarga Pejabat Kesihatan Ceras dengan kerjasama Klinik Kesihatan Ceras Baru dan juga daripada Pejabat Parlimen Ceras. Terlebih dahulu saya ingin mengalung-alungkan dan berterima kasih kepada kehadiran YB kita ya, Tuan Tan selaku Ahli Parlimen Ceras yang sudi bersama-sama kita menjayakan program pada hari ini. Dan tidak lupa juga saya ingin mengucapkan terima kasih dan syabas kepada tim Urustia dan juga seluruh tenaga penggerak program yang terdiri daripada anggota kesihatan dan juga agensi-agensi luar serta wakil belia yang telah bertungkus lumus merealisasikan majlis yang bersejarah ini. Jadi dua hari yang lalu ya, kita saya dan beberapa orang di dalam dewan ini berkesempatan menghadiri sambutan Hari Warga Emas peringkat Kementerian Kesihatan yang telah
disempurnakan oleh Yang Berhormat Menteri Kesihatan kita, ya. Jadi pada hari ini giliran Pejabat Kesihatan Ceras pula mengadakan sambutan yang sama bagi peringkat Pejabat Kesihatan bagi tahun 2024 dengan mengangkat tema, ya, Sehat Madani di Usia Emas, ya. Jadi sambutan ini tidak lain tidak bukan bertujuan untuk menghargai dan memperingati peranan penting yang telah dilaksanakan, yang telah dimainkan oleh semua warga emas kepada kemajuan dan kemakmuran negara. Selain daripada itu, ia adalah menjadi simbolik, ya, kepada penghormatan terhadap hak-hak warga emas dalam membina masyarakat yang penyayang ke arah sebuah negara yang harmoni. Saya rasa tak lama lagi saya pun akan join jugalah, ya, grup warga emas ni. Jadi dalam persiapan negara menghadapi negara tua pada tahun 2030, kerajaan kita telah memulakan langkah awal dengan meletakkan kebajikan dan kepentingan warga emas sebagai satu keutamaan. Ini adalah penting, ya, kerana Malaysia dijangka mencapai status negara tua ataupun aged nation pada tahun 2035. Lebih kurang 10 tahun saja lagi, apabila 15% daripada penduduk negara Malaysia ini merupakan warga emas. Sekarang ni kalau ikut statistik 2024, kita ada lebih kurang 11.6%, iaitu 3.9 juta warga emas. Kalau negara-negara maju seperti di Jepun, dia dah lama mencapai jumlah tu, ya. Jadi pada 2035 kita menjangkakan peratus warga emas di negara kita akan mencapai lebih kurang 18.4%, ya. Jadi saya perlu tegaskan juga di sini peranan, ya, menjaga kesihatan dan untuk mempromosikan kepentingan penuaan ini bukanlah tanggungjawab Kementerian Kesihatan Malaysia sahaja, tapi ia merupakan satu tanggungjawab bersepadu yang perlu dimainkan di segenap lapisan masyarakat. Jadi saya dimaklumkan, ya, pada tahun ini Pejabat Kesihatan Ceras telah mengatur pelbagai program dan aktiviti yang berkaitan dengan warga emas. Dan kemuncak pada program ini adalah penganjuran sambutan Hari Warga Emas peringkat Jabat Kesihatan Ceras pada hari ini. Jadi bagi merealisasikan aspirasi sihat madani di usia emas, pendekatan kesihatan kita perlu berubah daripada sick health ataupun penjagaan sakit kepada healthcare ataupun penjagaan kesihatan dan wellness ataupun kesejahteraan, ya, menerusi transformasi tingkah laku yang bersifat mencegah, menggalak dan membuat jangkaan awal, ya, preventif, promotif dan juga prediktif. Dan saya dimaklumkan juga pihak penganjur telah menyediakan pelbagai aktiviti yang menarik, termasuklah forum penuaan sihat. Saya rasa baru saja berlangsung sebentar tadi, ya. Terima kasih kepada panel-panel jemputan kita. Ada juga, ya, pemeriksaan kesihatan, aktiviti merentas generasi antara belia dan warga emas. Saya harap warga emas diberi kesempatan untuk menang lah, ya. Juga pameran daripada unit-unit sokongan seperti unit farmasi, unit fizio, unit pemulihan cara kerja, JKM, wakil PDRM, juga wakil daripada PAWE. Jadi saya sangat-sangat berharaplah, ya, kita semua para hadirin dapat mengambil kesempatan menyertakan diri dalam aktiviti yang telah diprogramkan pada hari ini, ya. Jadi sebagai penutup, marilah kita bersama-sama berusaha menggembleng tenaga ke arah mencapai kehidupan yang sejahtera dan bermaruah, ya, buat warga emas dalam menangani cabaran-cabaran sewaktu menempuh proses penuaan dan memastikan penuaan sehat menjadi kenyataan. Sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih, ya, kepada semua hadirin yang turut sama menjayakan majlis pada hari ini.
Sekian, terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang dihormati sekalian, daun semulur di Pekansari, batang jerami rebah ke bumi, madah dihulur, sembah diberi, kata perasmi hajatnya kami. Majlis dengan ini menjemput yang berhormat Tuan Tan Kok Wai, Ahli Parlimen Cerdas, untuk menyampaikan ucapan beliau dan seterusnya merasmikan majlis pada pagi ini. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih kepada pengacara majlis yang berbahagia, Datin Dr. Haliza, yang berusaha Dr. Rohaya, yang berusaha Dr. Rebecca, yang berusaha Dr. Wong Ping Fu, semua hadirin yang saya hormati, warga emas yang dikasihi. Selamat pagi, salam sejahtera, salam hormat dan salam Malaysia Madani. Pertama sekali saya ingin berkata di sini bahawa saya bersyukur kerana dapat bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan, saudara dan saudari sekalian, menyambut satu acara amal yang sangat bermakna, satu majlis yang meraikan sumbangan warga emas dalam pembangunan negara ini. Dan saya ingin menyampaikan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada pihak penganjur, iaitu Klinik Kesihatan Cheras Baru dan juga Unit Kesihatan Keluarga Pejabat Kesihatan Cheras. Saya juga ingin menegaskan di sini bahawa warga emas adalah merupakan sebahagian besar daripada masyarakat kita yang kita tidak dapat lupakan. Warga emas adalah satu generasi yang telah menabur bakti, yang telah berusaha keras, yang telah mengorbankan masa dan tenaga untuk membangunkan negara kita, sebuah negara yang telah mencapai pembangunan yang begitu cemerlang dan adalah. Saya juga ingin menegaskan bahawa hari ini kita meraikan majlis Hari Warga Tua, tetapi bukan sahaja Hari Warga Tua yang kita harus menghormati warga emas, tetapi penghormatan ini seharusnya untuk sepanjang masa, sepanjang tahun. Dan saya selaku wakil rakyat Cheras, Parlimen Cheras, saya bersama-sama majlis perwakilan penduduk Cheras yang diketuai oleh pengerusi MPP Zon Parlimen Cheras, Saudara
Johnny Tong, sila diri. Kita sama-sama memberi sokongan dan juga bantuan kepada warga emas setiap minggu, setiap bulan, sebab di pejabat MPP ataupun di pejabat pusat khidmat saya, tiap-tiap hari kerja, apabila pejabat kami ada buka, tiap-tiap hari pun ada warga emas yang datang untuk meminta bantuan. Dalam masyarakat kita yang semakin ramai warga emas, dan negara kita sekarang melangkah ke akan menjadi sebuah masyarakat menua, aging society, tidak lama lagi, pada dijangka pada 2035 penduduk-penduduk ataupun rakyat Malaysia yang mencapai umur 65 akan mencecah ke 1% yang akan menjadikan Malaysia berlayak dipanggil negara menua. Dan memandangkan warga emas memerlukan perhatian yang lebih lebih rapi, dari khususnya dari segi kesihatan dan kebajikan, maka pihak kerajaanlah perlu memberi lebih penumpuan kepada kesejahteraan hidup mereka. Dan saya ingin menyuruh kepada Perdana Menteri kita yang juga merupakan Menteri Kewangan, kerana dua minggu nanti pada 18 hari bulan ini, apabila Parlimen bersidang, bajet negara bagi tahun depan akan diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri merangkap Menteri Kewangan, supaya lebih peruntukan untuk menjaga kesihatan dan kebajikan warga emas di negara Malaysia ini dibekalkan. Dan saya selaku wakil rakyat akan terus memberi bantuan. Saya juga sejak peruntukan parlimen diperolehi untuk kawasan ini, tiap-tiap tahun saya pun memberikan peruntukan yang agak besar kepada klinik kerajaan Parlimen Ceras. Baik pun klinik Ceras Baru ataupun klinik-klinik yang lain. Dan saya akan peruntukan yang mencukupi akan berterusan, supaya pesakit-pesakit yang kurang berupaya akan mendapatkan khidmat kesihatan yang bermutu daripada klinik kerajaan. Inilah janji saya. Dan dengan ini saya merasmikan majlis hari ini. Terima kasih. Mohon Yang Berhormat Tuan-Tuan Kok Wai untuk terus berada di atas pentas bagi upacara seterusnya. Terima kasih kepada Yang Berhormat Tuan-Tuan Kok Wai atas ucapan itu tadi.
Majlis diteruskan lagi dengan menjemput yang berbahagia Datin Dr. Haliza binti Abdul Manaf, Timbalan Pengarah Kesihatan Negeri, bersama dengan div-div jemputan yang lain untuk ke pentas bagi acara seterusnya. Hadirin sekalian, sebagai simbolik perasmian sambutan Hari Warga Emas peringkat Pejabat Kesihatan Cerdas baru, maaf, peringkat Pejabat Kesihatan Cerdas tahun 2024, mohon yang berhormat Tuan Tan Kok Wai untuk memukul gong sebanyak 3 kali dengan kiraan 1, 2, 3. Dengan pukulan gong itu tadi, maka rasmi sudah majlis kita pada pagi ini. Majlis merakamkan ucapan terima kasih. Mohon yang berhormat Tuan Tan Kok Wai dan yang berbahagia Datin dan yang berusaha Dr. Rahya untuk terus kekal berada di atas pentas bagi acara seterusnya, manakala div-div jemputan yang lain untuk mengambil semula tempat duduk. Majlis diteruskan lagi dengan sesi penyampaian sumbangan alat bantuan pergerakan yang berupa kerusi roda, comat chair, pampers dan juga tongkat, dan peserta wang tunai. Bagi mendahului senarai penerima, dijemput Anthony Sami, anak lelaki Pakim Sami, untuk naik ke atas pentas. Seterusnya, Nimala anak perempuan Sina Raju. YB nak turun bagi kat bawah, ha. Berikan tepukan. Seterusnya, Chong Ah Moy. Seterusnya, dijemput Bama anak perempuan Ia Kanu. Kita hantar wakil ya, sebab saya dimaklumkan Puan Bama berada di dalam ward sebab dia tak sihat ya. Kita doakan semoga beliau cepat sembuh. Baiklah. Tahniah diucapkan kepada semua penerima sumbangan alat bantuan pergerakan tadi. Berikan tepukan kepada semua penerima. Baiklah, untuk makluman hadirin sekalian dan juga yang berhormat, pagi tadi telah pun diadakan pertandingan lakon dan teka, iaitu daripada bersama dengan boleh nak buat kat bawah, boleh nak naik ataupun boleh.
Web business? Okey, boleh. Baiklah, untuk makluman semua, pagi tadi ada diadakan pertandingan lakon dan teka, iaitu bersama dengan pelajar Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur dan juga warga emas. Ah, adik-adik kita kat belakang tu dengan atuk. Atuk dan nenek. Ah, orang kata. Okey. Kita punya keputusan telah pun berada di tangan saya. Baik. Juara, kita mulakan terus. Juara dengan mengambil masa 3 minit 3 saat menyelesaikan pertandingan tersebut, dijemput kumpulan 6. Ah, mana kumpulan 6? Wakil dia, adik mana kumpulan 6? Adik atuk, mana atuk dia? Atuk ni ataupun cucu daripada wakil kumpulan 6. Atuk dia pun boleh naik sekali, boleh ambil sekali, ambil gambar sekali. Ingat tak? Cucu kena ingat mana atuk dengan nenek dia. Atuk boleh? Boleh atuk sekali. Diorang main games together. Naib juara jatuh kepada kumpulan 7. Dan tempat ketiga jatuh kepada kumpulan 1. Atuk-atuk. Kumpulan 1 berikan tepukan. Tahniah kepada semua pemenang. Baiklah, hadirin sekalian, tanpa mereka semua, majlis kita tidak akan berjalan dengan lancar dan sempurna. Oleh itu, Majlis Berbesar Hati ingin menyampaikan sijil penghargaan kepada urusetiara ruai yang terlibat. Mendahului penerima, dijemput Klinik Kesejahteraan Sebaru, Klinik Kesihatan Cerdas Sebaru, yang mewakili Satuan Kesihatan NSI dan juga PSSK, warga emas dan kesihatan wanita. Pendidikan kesihatan dan juga pemeriksaan gigi daripada Klinik Kesihatan Klinik Pergigian Cerdas. Kendali ubat anda daripada unit farmasi. Ruai fisioterapi. Seterusnya, reruai daripada juruperih cara kerja. Seterusnya, reruai daripada ibu pejabat polis daerah Wang Semaju atau Bala Polis Pudu. Seterusnya, reruai daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat. Reruai Pusat Jagaan Harian Warga Emas Kampung Cas Baru ataupun lebih dikenali sebagai PAWI. Seterusnya, daripada Pejabat Belia dan Sukan Kawasan Ceras dan Bandar Tua Azak. Seterusnya, daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Teknik Kuala Lumpur. Dijemput Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia dan Tuan Haji Ismail bin Abu Bakar, Pengarah Eksekutif Dewan Rekreasi Yayasan Pendidikan Jalan Pil Ceras. Hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan penyampaian cenderahati kepada Yang Berhormat Tuan Tan Kok Wai, Ahli Parlimen Ceras, sebagai tanda kenang-kenangan. Dijemput Yang Berbahagia Datin Dr. Haliza binti Abdul Manaf, Timbalan Pengarah Kesihatan Negeri Bahagian Kesihatan Awam, untuk menyampaikan cenderahati. Seterusnya, penyampaian cenderahati kepada Yang Berbahagia Datin Dr. Haliza binti Abdul Manaf, Timbalan Pengarah Kesihatan Negeri, mohon Yang Berusaha Dr. Rahya binti Ramli untuk menyampaikan kepada beliau.
Sedia. Satu, dua, tiga. Okey, terima kasih.